Assalamualaikum, hai guys, hello YouTube. Kita berjumpa lagi dalam channel Ziman Story. So hari ni kita ada dekat Petaling Jaya. Saya berada di mana? Di Big Bike Warehouse Volume 3. So daripada 9 hingga 11 Disember tahun 2020, bermula jam 10 pagi hingga 6 petang. So korang boleh tengok sendiri jenama motosikal yang ada kat sini. Harley Davidson, Vespa, Aprilia, Moto Guzzi, Royal Enfield. Okay, kat sini juga ada jual peralatan menunggang motosikal. Korang boleh tengok sendiri kat sebelah sana, okay, tempat pameran. Okay, dan sebelah sini ada tempat untuk test ride. Kalau korang boleh merasai sendiri bagaimana pengalaman menunggang motosikal daripada negara Eropah. Okay, so apa tunggu lagi? Let's go! Okay guys, so ini dia jenis-jenis motosikal Harley Davidson yang terbaru. Ah, nampak tu. Mantap. Oh, nampak. Dah jual lah, laku dah, dah orang beli. Okay guys, dekat bahagian Harley Davidson ni, kalau korang tengok, satu ni yang paling unik. Ini Harley Davidson touring bike. Nama dia Pan America touring bike. Ini salah satunya touring bike daripada Harley Davidson. Terbaik, warna orange. Okay guys, yang ni pula adalah Moto Guzzi. Tu dia Moto Guzzi. Smart tau. Aprilia ni kan, saya terfikir tau. Saya terfikir ni Aprilia ni boleh buat pilihan tak? Korang tengok seat dia, seat belakang dia, boleh buat pilihan tak? Jadi korang cuba komen kat bawah. Korang bagi tahu kat saya boleh tak pilihan duduk ni. Ini macam seat tau dia, getah macam ni. Tapi macam mana orang nak duduk? Korang komen kat bawah. Okey, Aprilia beb. Okay guys, kalau korang tengok ni, kita kat bahagian test ride. Sana ada motor untuk kita test ride lah. Nak rasa sendiri macam mana rasa menunggang motosikal yang ada kat sini. Kat sini ada Aprilia, okay, ada Royal Enfield, Harley Davidson pun ada. Korang boleh rasa sendirilah macam mana feel dia menunggang motosikal-motosikal ini.